Assalamualaikum, hai. Saya Muhammad Iqmal bin Nurizan daripada Seksyen 5. Saya diberi tanggungjawab untuk menyediakan lukisan, design dan juga prototype bagi robot pingpong kolektor kami ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and selamat sejahtera. My name is Muhammad Saifulizam bin Abdul Ghazali and I am from Group 5 of Mechatronic project. In this project, I was assigned to do all the introductions, problem statement and the justification of why we must use justification of the selected design. And I made the discussion and the conclusion in the project report. That's all from me. Thank you very much. Hi, my name is Muhammad Iqbal. I was assigned to do for the project Mechatronics. I was assigned to do the video compilation for each member. Second is I was assigned to do the video animation for the projects. Third, I made the compilation for every member works. Fourth, I succeed to bring out the idea to create mechanism wheels and its coding. That's all my contribution to the project. Thank you. And what I did for our project is basically the flowchart and the report for our Hello, coding. my name is Muhammad Ikram Muslim. There are 3 parts I did for our project. First, circuit connection. Second, coding. Third is video simulation. Okey, jadi ini ialah tempat permulaan robot akan dilepaskan. Disebabkan kami menggunakan tayar mechanical wheel, jadi pergerakan tu bebas, seberapa banyak angle yang boleh dan seberapa banyak axis yang nak. Jadi penggunaan tayar ni akan membantu robot kami mencapai laluan yang paling singkat lah, apa orang panggil shortest distance, iaitu ke arah collecting bucket secara diagonal. So ini ialah jalan yang paling pintas. Lepas tu robot kami akan bergerak ke tepi menggunakan gerakan mechanical wheel. Selepas mengambil bola pingpong daripada collecting bucket, dia akan bergerak ke tepi. Sampai saja di point ni, maka robot akan pusing sebanyak 180 degree. Setelah tiba di sini, maka robot akan menggunakan mechanical wheel untuk berpusing sebanyak 180 degree menghadap ke collecting bucket, storage bucket. Dan robot ni akan ke depan sedikit untuk melepaskan bola-bola pingpong tersebut ke storage bucket. Jadi sekian saja demonstrasi jalan robot. Untuk part circuit connection dan juga coding yang digunakan pada robot group kami, ini dia circuit dan juga coding. Untuk coding, bahagian coding terdapat 2 hashtag include. Yang pertama servo.h dan yang kedua hashtag include ir5.h. Servo.h merujuk kepada 2 microservo motor yang kami gunakan untuk ARM, yang mana satu microservo yang pertama function dia ialah untuk turun dan naik arm, manakala microservo motor yang kedua function dia ialah untuk grip dan ungrip arm, yang mana benda ni akan digunakan pada bola pingpong untuk mengambil bola pingpong dan melepaskan bola pingpong untuk diletakkan ke tempat simpanan storage kumpulan kami. Alright, untuk coding kat sini kita boleh lihat di sini receive pin kutu sebelahnya ni ialah merujuk kepada IR sensor punya pin kat sini. Kalau tengok kat circuit, ini IR sensor yang kami gunakan, and wiring dia kita akan connect kepada pin 11 dekat Arduino. Untuk servo 1 dan servo 2 ada coding untuk setting dia. Untuk servo 1 menggunakan potentiometer yang pertama, yang mana dia akan merujuk kepada pin A0. Ini potential pertama yang kami gunakan untuk servo yang pertama.
resistan 250 kilo ohm, connect kepada A0 analog in. Manakala ni server pertama, dia akan pergi kepada pin 9. Right, untuk server 2 punya setting, potentiometer punya pin dia akan pergi kepada A11, dan server motor pergi pada pin 10. Ini my potentiometer yang kedua. Resistance sama juga, 250 kilo ohm, dan dia pergi kepada analog in A1. Manakala micro servo motor yang kedua akan pergi kepada pin A10 A10. Alright, kalau kita tengok lagi coding, kat sini coding bahagian ni, void setup untuk DC motor. Kat DC motor kami menggunakan 4 DC motor, mana 2 tayar terdepan dan 2 tayar di belakang. Keempat DC motor ni kami kepada digital PWM, yang mana pin 2, 3, pin 4 dan pin 5. Recovery loop kami letak untuk proses pergerakan tayar, di mana kalau robot ini bergerak ke depan, serial monitor akan move forward. Including kalau go right, kalau turn right, go backward, move forward, go left, turn left, stop, dia akan stop. So di sini inilah coding untuk arm, di mana kami ada time limit. Beberapa ni dia hanya boleh gerak pada spesifik direction saja, dia bukannya bebas. Okay, tapi mana kita ada letak limit dia pada kode sendiri. Alright, ini pasal coding. Untuk circuit kami menggunakan 2 sensor. Yang pertama potentiometer 250 kilo ohm untuk kedua-dua potentiometer, dan juga ada satu IR sensor. IR sensor dia datang sekali bersama dengan IR remote. Benda-benda ni akan kontrol pergerakan robot, mana ke depan, ke belakang, kanan, kiri, ataupun dia akan berhenti. Untuk actuator yang kami gunakan DC motor, 4 DC motor, 1 bateri 9V, 2 micro servo motor, dan juga chip L293D. So kita akan menggunakan simulation untuk melihat sama ada circuit ini dapat berjaya dengan sempurna ataupun ada sebarang error. Start simulation. Ini start simulation. Arduino ni akan ada on, maknanya itu dah berjalan, bersedia untuk jalan. So pada keadaan robot tak bergerak, RPM 0 untuk keempat-empat DC motor. So mana robot itu berada pada keadaan yang tak bergerak. So bagi menggerakkan robot itu bergerak, kalau ke depan kita kena tekan volume plus. So kat sini monitor akan keluar forward. Ada 2 DC motor yang akan mengeluarkan bacaan negatif untuk RPM, bacaan RPM dalam bentuk negatif, dan lagi 2 akan mengeluarkan bacaan negatif RPM. So maknanya untuk move forward, keempat-empat DC motor akan memberi output negatif RPM. Kalau untuk ke belakang, kita tekan volume minus. Tekan volume minus untuk ke belakang, serial monitor akan keluar move backward, mana dia akan berlawanan arah dengan move forward, which is keempat-empat DC motor akan memberikan bacaan positif RPM. Positif RPM atau seterusnya untuk ke arah ke kanan, tekan button ni, so dia akan keluar turn right di bahagian serial monitor,
dua di sini motor akan memberi bacaan negatif RPM, manakala dua di bawah ini memberi bacaan dengan positif RPM. Manakala untuk ke arah ke kiri dia akan melawan bacaan RPM dibandingkan dengan ke arah ke kanan. So untuk arah kiri kita akan tekan left ni, yang monitor akan keluar tambah. So dua di sini motor ni akan keluar positif, yang mana untuk ke arah kanan dua-dua ni akan memberi bacaan negatif. Tapi sekarang disebabkan di ke arah ke kiri, dua ni akan memberi bacaan positif. Dan yang kedua, yang ini akan memberi bacaan negatif dibandingkan untuk arah ke kanan, dua risi motor ini akan memberi bacaan yang positif RPM. Alright. So dalam projek kami ini, robot ini boleh bergerak berbagai arah, depan, belakang, kiri, kanan. Tiada masalah. Alright, untuk robot ni berhenti di mana jika ada apa-apa halangan, maupun kalau robot itu dah sampai ke tempat untuk pick up bola pingpong, robot ni mesti berhenti. So kat sini kami buat satu program untuk memberhentikan robot ini hanya menggunakan IR remote, yang mana bila kita tekan button tengah ni, si monitor akan memberi bacaan isyarat stop. So bacaan untuk PM keempat pada motor akan keluar kosong, yang mana robot ini akan berhenti daripada bergerak. Kosong RPM, kosong RPM. Itu bagaimana robot ini bergerak. So untuk bahagian arm, kat sini ada dua potentiometer. Ini potentiometer yang pertama dan connect pada servo micro servo motor yang pertama. Ini berfungsi untuk turun dan naik arm. Untuk turun dan menggerakkan potentiometer ini. So itu makna arm tu turun, sini akan bergerak. So untuk pick up bola, kita akan gerakkan lagi satu potentiometer. Memberi syarat bahawa untuk boleh grip bola pingpong. Kalau kita sudah grip, kita akan membawakan bola pingpong itu pergi ke storage ball untuk disimpan bola pingpong yang kami dah ambil. So untuk melepaskan grip tu, which is ungrip the arm, akan reverse direction potentiometer yang kedua, mana itu akan lepaskan bola untuk disimpan. Kalau untuk naik arm tu balik, kita akan reverse direction. So di sini arm tu akan naik, ini dia akan kembali kepada keadaan yang asal. Baik, itulah circuit dan coding untuk projek grup kami.